bertemu kita lagi dalam uh, siri kita kata dalam youtube saya uh, Syazanuddin uh, hari ini saya nak bercakap tentang uh, sejarah Abim uh, Abim baru saja menyambut kesambutan ulang tahun ke-49 pada 6 Ogos uh, 2020 Abim ditubuhkan sejak tahun uh, 1971, jadi sudah 49 tahun Uh, di sini saya nak menyebut sikitlah tentang uh, uh, Dan ini kira-kata dah masuk kira-kata Nak mendekati sambutan 50 tahun pada tahun depan uh, Kita nak bincang tentang banyak Kalau kita uh, kita tengok dalam Facebook Banyak yang orang-orang abim yang berkongsi tentang sejarah abim uh, Bukan sejarah abim, tentang uh, pengalaman mereka di abim uh, Maksudnya sejarah dan Nabi pula ada sendiri-sendiri ada buat kita kata sambutan ulang tahun yang rasmi ni mana mereka menjemput uh, presiden mantan-mantan presiden sebelum ini untuk bercerita sikit tentang uh, Abim walaupun begitu kebanyakan mereka hanya beritahu tentang lebih kepada nasihat lah bukan sangat berkata cerita Abim tapi lebih berkata nasihat untuk generasi masa yang akan datang ok, apa yang saya nak sebut sini adalah tentang living history konsep living history yang uh, saya ingat uh, saya tak pasti saya baca kat benda tapi saya pernah uh, Uh, bincang dengan pimpinan PKPM besar uh, di rumah saya di mana dalam ABIM ni uh, kita bertuah kerana kita bukan sekadar hanya pat, boleh baca dalam uh, dalam buku sejarah saja tapi ramai lagi orang-orang yang terlibat dengan ABIM ni masih hidup jadi mereka masih aktif dengan kita kerja jemaah lah wajah ABIM PKPM dan sepatutnya kita uh, mengambil peluang untuk interview orang untuk kita kata Ambil kata-kata korek maklumat-maklumat yang orang tentang sejarah-sejarah. Sebab apa? Sebab uh, uh, sumber sejarah bukan sekadar sejarah dari dari sumber bertulis. Tapi juga dari sudut pengalaman. mana pengalaman-pengalaman ni kadang uh, ramai orang aja yang tulis, tapi ada juga yang lebih uh, senang untuk diinterview untuk uh, untuk dia berbincang. Uh, uh, dia untuk untuk baru-baru keluar dia punya idea-idea, baru ingat dia punya pengalaman-pengalaman dia. Ini kita kata living history maksudnya banyak sejarah-sejarah Habib tu ada dalam uh, jiwa sebibari orang Rabi yang lama lah ha, uh, sepatutnya kita correct tapi dalam masa yang sama juga uh, kita kena fikir juga tentang living history ni satu tentang sejarah bila kita kumpul sejarah bila kita tahu tentang uh, uh, masalah mengumpul sejarah ni pertama kita kena verify sumber uh, dalam sebab tu kadang-kadang sumber betul ni sumber yang paling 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 kita kata dalam sejarah kalau kalau orang yang, yang mempunyai sejarah sumber betul ni sumber yang paling paling berhargalah. Uh, sebab tu orang buat arkeologi orang untuk untuk mencari kalau, kalau bukan petulis pun dia mencari uh, kira kira bahan yang betul-betul kita kata nampak lah boleh pegang boleh nampak sebab tu kalau uh, contohnya macam hantuah contohnya nak, nak buktikan hantuah mungkin kalau ada botol nisan ke apa uh, ada ada mungkin somewhere bertulis dalam bukan sekat hakikat apa tapi kalau boleh ada bertulis dalam something yang kita kata yang boleh disahkan bahawa memang dia ni ditulis pada zaman dahulu. Jadi kembali kepada Abim um, uh, bila, bila, bila masalahnya walaupun ramai orang boleh bercerita tentang Abim tapi macam mana kita nak uh, dia akan sampai satu masalah di mana bila kita kumpul semua sejarah Nabi ni akan berlaku kontradiksi. Ha, ini masalah bila sumber daripada orang, sumber daripada manusia ni, manusia ni ada yang lupa, ada yang kadang-kadang dia hanya persatu perspektif. Ada Dia nampak daripada di sini, kalau kita interview orang ni pula, eh, lain pula cerita dia. Macam ada yang tak kena, dia juga kontradik. Jadi macam mana kita nak uh, nak mengharmonikan uh, sejarah yang kontradik ni? Kemungkinan besar. Uh, setakat ni, Uh, mungkin kita kita kata ada, ada, ada sejarah yang uh, ni yang yang mainstream. Biasanya datang daripada presiden ataupun pimpinan awal yang berkongsi. Yang kadang-kadang ada juga bertulis contohnya macam bila mesyuarat agung tahunan, siapa yang terpilih, siapa yang jadi pimpinan. Apakah yang uh, apakah yang berlaku pada waktu tu? Maksudnya dalam dalam konteks ini, banyak, -banyak ni kebanyakan dia bertulis yang ada bukti lah. Tapi kadang-kadang ni macam isu-isu tertentu contohnya macam siapa yang tubuhkan benda ni siapa yang keluarkan idea ni ha, ni bakal kadang macam-macam juga kalau tanya dengan pelbagai orang lain pula cerita dia ha, jadi kalau tak ada yang bertulis tak ada yang kita kata sumber konkret lah itu satu benda yang kita kata macam mana kita nak mengharmonikan ke pelbagai sejarah Habib saya rasa macam akan lebih banyak berlaku sebab adikat semua orang yang terlibat dengan Habib tu valid untuk cerita tentang pendapat dia tapi adakah kita kena kira mainstreaming seperti banyak apa yang berlaku dalam sejarah Malaysia ha. Kalau kita baca dalam buku sejarah, hanya cerita tentang sejarah UMNO saja. Macam, macam ni berjekam. Macam mana sejarah PKMM. Sejarah golongan kiri. Banyak dan banyak lagi. Dan orang kata sejarah Malaysia pun banyak fokus pada semenanjung. Macam juga Sabah, Sarawak. Ha. Jadi ni kata adakah kita perlu buat macam tu ataupun kita boleh biarkan ia lulus. Ha. Ha. Kita tak perlu nak fokus. Kita paksakan sejarah habis satu benda je. Ha. Satu lah. Satu perkara yang saya fikirkan adalah tentang sejarah Habib ni sebenarnya intersection ataupun kita kata berkait dengan banyak benda lain. Sebagai contoh, uh, penubuhan UAE. Habib uh, kata, kamilah yang yang membawa idea penubuhan UIA dalam satu kongres. Tapi ada orang, kata, ada orang lain pula yang yang kata tak, mana ada Habib ni cuba kelima Mahathir Uh, memang betul pun. Technically memang, memang hadir waktu waktu dia jadi PM. Dia yang mungkin sign uh, ataupun kita kata bagi belanjawan tu untuk untuk ditubuhkan satu universiti Islam. Tapi macam mana nak, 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 nak tentusahkan bahawa memang idea Universiti Islam tu ada dibawa oleh orang abim uh, Jadi kadang-kadang sejarah abim ni bukan sekadar sejarah organisasi abim ataupun apa yang spesifik abim buat tapi kadang-kadang dia terkait dengan banyak lagi sejarah-sejarah lain, sejarah UAE, sejarah macam Bank Islam sejarah kita kata dari konteks antarabangsa penubuhan WAMI, IFSO mungkin UNIU uh, mungkin Triple IT uh, walaupun Anwar Ibrahim terlibat tu ada Ab, Anwar Ibrahim di situ kerana kedudukannya sebagai orang abim ke ada kedudukan dia sebagai uh, orang uh, yang biasa yang mustahil lah memang kalau tak kerana abim dia takkan ada di tempat tu uh, banyak lagi orang-orang abim yang terlibat dengan banyak benda yang yang akhirnya menubuhkan satu benda yang memang datangnya daripada abim kadang-kadang dia letak situ kerana dia orang abim Ha, dia tak boleh kata kita klaim Dia klaim kata dia hanya Kerana dia saja. Ha, walaupun ada yang macam tu sepatutnya kita Kadang-kadang sejarah habis ni banyak yang Yang kita ada kontradiksi ataupun Tak boleh nisahkan Kerana kontradik Kontradik ataupun kadang-kadang tak, tak, tak Ada plot hole lah kira Satu lagi adalah Sebagai contoh lain sejarah politik Sejarah penubuhan parti keadilan rakyat Sejarah parti amanah Saya rasa ada kaitan dengan orang abim juga Ada orang abim terlibat dalamnya Sejarah PAS uh, Macam mana PAS Uh, dia, walaupun pas itu bukan pada tahun 1991 tapi dia mula jadi pas yang seperti sekarang tu sekarang ni dah lain dah tapi yang yang kita ada ada jiwa gerakan pada 80-an di ramai orang Habim terlibat. Nah, jadi itu sejarah-sejarah yang banyak sejarah Habim yang ada dalam sejarah orang lain. Jadi pentingnya nak orang nak tahu tentang sejarah Habim ni bukan sekadar baca tentang ci, di, eh, dapat daripada orang Habim tapi kadang-kadang daripada semua-semua lain yang sebenarnya habib Habim, habim terkait dengan yang sejarah dia orang. Jadi itu mungkin uh, itu saya punya konsep dalam living history supaya kita nak, nak berinteraksi dengan sejarah Habib ni supaya kita lebih segar dan juga lebih meluas. Bukan sekadar fokus pada organisasi, bukan sekadar siapa presiden, siapa esko, siapa tu. Ha, jadi kita supaya kita boleh melihat sejarah Habib ni lebih luar dan meletakkan sejarah Habib tu dalam konteks sejarah Malaysia, sejarah alam Melayu atau sejarah umat Islam di seluruh dunia. Insyaallah kita jumpa lagi pada masa datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.